بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا. صدق الله العظيم. dan 유리 ridzawab ad-dunya fa indallahi thawabud dunya wal akhirah wa kana sesiapa yang mahukan balasan pahala dunia sahaja maka rugilah dia kerana di sisi allah ada disediakan pahala balasan dunia dan akhirat dan ingatlah allah sentiasa mendengar lagi sentiasa melihat maha mendengar dan maha melihat Ayat 134 ni sambungan kepada ayat yang terdahulu yang menyatakan kepunyaan Allah barang yang ada dalam langit dan bumi mohonlah kepadanya jangan mohon dunia saja mohonlah kepadanya akhirat sama jangan lupa bahawa hidup di dunia ini tidak akan bahagia tanpa tanpa meletakkan dirinya pada tempat yang sepatutnya tempat yang sepatutnya ialah hamba Allah tempat yang sepatutnya ialah memohon sesuatu kepada Allah jangan memohon kepada manusia Minta kepada manusia ni ada banyak cacat celanya. Orang tak suka, dia tak boleh beri, dia marah. Minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala memang pada tempatnya. Dia tak marah, kita minta malah dia marah, tak minta. Allah kepunyaannya langit dan bumi dan barang yang ada dalam langit dan bumi. Mohonlah kepadanya akhirat, jangan pohon dunia semata-mata. Ini sambungan pada ayat terlalu maka na yuridu sawabat dunia fa'indallahi sawabat dunia wal akhirah di sisi Allah balasan pada dunia dan akhirat satu sudut satu sudut lagi boleh kita lihat hubungan dengan ayat yang terdahulu yang membicarakan, membicarakan tentang krisis rumah tangga yang membawa yang disaran oleh Al-Quran jika berlaku krisis ini hendaklah hendaklah cari jalan selesai dengan fulut berdamai ataupun dengan firaq firaq maknanya bercerai bercerai ayat ini menyatakan menyatakan barang siapa mau pulangan dunia maka dunialah dia dapatnya dia dapat barang siapa minta akhirat akhirat dia dapat krisis rumah tangga ini sebenarnya bukan bukan perkara baru berlaku bukan tiba-tiba krisis tidak dia bermula daripada perkara yang lanjut sebenarnya dalam secara hidup mereka Bermula daripada mula-mula nak letak kerja tu Mula-mula nak berhubung Mula-mula nak kahwin Dahulu dia nak cari apa pada isteri dia Dia nak cari pada isteri dia Nya gaji besar Artinya nah, lain tak apa Rupa tak apa Rupa tak apa asalkan gaji besar Hmm Iaitu Yang tu dia nak carinya Bila dia gagal berlakulah krisis Laku Nak cari menantu dulunya tak apa Hudur tak apa asalkan, asalkan. Kaya Hakak hmm. tinggi Kereta besar bila berkahwin tak dapat apa yang diharap-harapkan itu Krisis berlaku Berlaku krisis Isteri mengharapkan suaminya beri banyak kepada dia nafkah banyak Beri berlaku apa yang dia akan nak kinya. Dia harap begitu Tiba-tiba tak bagi Tak bagi, baginya cukup-cukup gitu saja Bagi-bagi Berlaku krisis Berlaku krisis Ayat menyatakan jangan cari perkara ini sebenarnya dalam rumah tangga, dalam suami isteri. Jangan cari kekayaan, jangan cari perkara, jangan letak perkara ini perkara nombor satu. Letaklah perkara agama, perkara akhlak, perkara semayang, perkara ibadat, perkara ini. Perkara yang boleh membantu hidup beragama. Jika cari perkara ini yang lain itu akan datang. Barang siapa yang cari akhirat dunia akan datang bersama-sama dengannya. Tetapi barang siapa yang cari dunia saja akhirat tak datang. Akhirat tak datang. Tungkahul mar'atul arba'in lima liha ni Nabi kata lima liha wali hasabiha wali diniha fosfar dini taribat tiadak biasanya orang berkahwin ni dia dia pilihnya dia letak perkara pertama dalam senarai dia ni harta dulu harta bukan main gaji berapa mula-mula nak masuk tu berapa gaji ada lah kalau hebat lima ribu mungkin jadi selalu lah Hmm. Jadi tu kuru. Jadi tu Lima ribu. Rupanya di situ dulu. Tak tengok lagi tuan. Tak tahu lagi macam mana, macam mana. Biasa perkara ini. Tungkahul arba'i. Lima hari ahal tau dulu. Wali lah Barulah keturunan. Wali Yang ketiga baru agama. Agama. Biasanya orang macam itu. Agama dia letak belakang. Nabi kata tak betul. Falsafah bizatid din. Pilih yang beragama. Pilih beragama ni bukan nak cari pilih isteri saja beragama, isteri nak pilih suami dia pun tengoklah juga agama, semayang kau dia, semayang ke macam mana cara hidupnya, keluarganya macam mana. Perkara yang pertama, boleh tak kalau nak semayang ni letak dia depan jadi itu imam? Boleh ke nak cari? Ah, ah. tu tu tak apa dah, kau kau belajarlah itu tu. tu. Ah, tanda ada tanda dah ni. Tanda dah ni krisis akan berlaku ni dalam rumah tangga ni. Sebab apa? Dia mengesampingkan agama. Agama, agama ni bukan maknanya mengaji sekalau agama dah. Suka mengutamakan agama, semayangnya, akhlaknya, hubung bicaranya, cintakan masjidnya, duduk dalam masyarakat Islamnya, suka bergaul dengan Islam. Ini makna agama. Makna agama. Taribat tiada rugi. Rugi kita cari agama. Taribat tiada rugi. Jadi ayat ni menyatakan menyatakan kepada kita mula-mula nak letak kerja dulu, mula-mulanya mahulah maulah dunia ini perkara kedua akhirat kau yang pertama di sisi Allah subhanahu wa ta'ala ada dunia dan ada akhirat mengapa minta dunia saja akhirat tak minta dengannya minta lah akhirat sama minta dunia dan akhirat min faminan rabbana atina fid dunya wa lahu fil akhirati min khalaq sebahagian daripada manusia diminta kepada Allah dunia saja akhirat tak ada apa-apa dia tak dapat sebab dia minta dunia Dunia yang diminta tu pun Benda tentu lagi Tuhan nak layan Kata nak layan Tapi yang pastinya akhirat tak dapat Sebab dia nampak dunia saja Dia nampak kemewahan hidup saja Dia nampak harta pangkat saja Akhirat bagaimana? Akhirat dia tidak minta boleh jadi Isteri dia, suami dia tak semayang pun Tak apa saya akan bagi dia Nafkah cukup Belanja cukup, harta banyak, mewah, hidup Tak semayang, tak apa Yang nah itu boleh pejam mata Yang lain tak boleh Salah, salah di sini Wa minan-nasi rayqulu rabbana atina fid-dunya hasanah wa fil-akhirati hasanah waqina 'adhaban-nar ulaikalhum-nasibum mimma kasabu Antara mereka ada yang berdoa kepada Allah atina fid-dunya hasanah dunia ni maulah beri beri kepadanya hasanah wa fil-akhirati hasanah akhirat juga hasanah ulaika lahum nasibum mimma kasab. Mereka dapat apa yang mereka usahakan itu. Dunia dapat, akhirat pun dapat. Minta dunia saja tak dapat. Man kana yuridu al-ajala ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid, thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha mazmuman madhura. Sesiapa yang mahukan dunia saja, dunia ni barang segera, al-ajilah namanya, segera. Kami berikan benda yang dia nak segera tu. Akhirat neraka dia. Okay, sebab apa? Sebab dia mahu dunia saja. Jadi kalau begitu ayat ni memperkatakan kepada kita satu kaedah lagi. Satu kaedah lagi yang boleh dijadikan asas dalam rumah tangga. Asas bagi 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 suami isteri. Asasnya ialah sama-sama mahukan keredaan Allah subhanahu wa ta'ala. Namanya akhirat di sini. Sawabah dalam bahasa Arab pulangan. Pulang. Kita buat sesuatu kita pulang. Sahabah yang subuh balik Balik pahala ni, pahala ni balik dulu kita letaknya satu asas asasnya ni dia, yang kita buat kerjanya ni satu, dua, tiga perkara kemudian selepas daripada lima tahun, dia ada pulangannya, ada pulangan itu sawab namanya, terjemahlah dia ni pahala ke boleh hasil pun boleh, Natijah boleh itu dah, faedah pun boleh daripada perkataan sawab barang siapa mahukan pulangan dunia, sawab dunia, pulangan dunia yakni menerusi perkahwinannya Mulisi perkahwinannya mahukan pada dunia mahukan gaji, mahukan harta mahu kekayaan, kemewahan Kaindallahi sawabud dunia wal akhirah Di sisi Allah ada pada dunia Dan ada pada, pada, pada akhirat Mengapa minta satu saja dunia Mengapa minta satu saja Ayat seolah-olahnya menyatakan Tak salah awak nak minta dunia Minta dunia memang pun dunia ni Tak salah anda mahukan kau dunia Dunia anda semuanya dalam tangan Tidak salah tidak salah, Tuhan tidak marah di sini. Tapi Tuhan persalahkan mengapa minta dunia sahaja. Akhirat tak minta. Sedangkan pada sisi Allah ada dunia dan ada akhirat. Dua ni. Jadi mintalah dunia dan mintalah akhirat juga bersama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Akibat daripada utamakan dunia saja rumah tangganya pecah. Rumah tangganya perak peranda habis. Mengapa pasal dunia sahaja? Utamakan dunia tidak berguna sama sekali. Wa fami fa indallahi thawabul dunya wal akhirah wa kana allah samian basira. Allah kemestian Allah amat mendengar. Dia mendengar bisikan hati itu dia nak apa tu daripada suami isteri dia. Dia apa yang ditunggunya? Sami' maha mendengar. Bila maha mendengar kalau tak dapat apa yang dia mahu Itu macam mana nak jadinya Jadinya ada macam-macam menunggunya ni Jika tak dapat barang yang dia mahu ini hmm. Basira maha melihat pula Melihat jika dia ni Jika dia ni mewah hidup Kaya raya Tuhan tengok Tuhan tengok Tengok habis Biasanya manusia ini Dia suka memperlihatkan Kekayaan dan kemewahan dia Hati dia mempunyai wawasan yang cukup tinggi Sebenarnya Tuhan mendengar dan Tuhan melihat. Ayat ni sebenarnya ni mengandungi nasihat dan kaedah di dalam hidup di dunia ini. Kaedah dalam membuat suatu tindakan. Kaedah sebagai asas bagi sesuatu sesuatu uh, tugasan, sesuatu kewajipan. Iaitulah dunia dan akhirat bersama. Tidak disebut pula di sini orang yang cari akhirat saja. Bahawa siapa mahu mencari akhirat saja kami beri akhirat saja kami miskinkan dia di dunia ini. Kami jadi papa kedana dia di dunia ini sebab dia beri akhirat saja. Dia mahukan akhirat. Padahal akhirat pula kami beri dia surga yang ketujuh tu. Mari. Tak ada orang minta akhirat saja dia gagal di dunia ini. Tidak dijanjikan begitu. Akhirat bersama dengan dunia. Ya ayyuhan lazina amanu kunu qawwamina bilqisti syuhada alillah walau ala anfusikum awil walidaini wal akrabin. wahai orang yang beriman orang yang beriman biasanya bila dituju pada orang yang beriman ini ini orang ni orang yang boleh dididik sebenarnya orang yang tak boleh dididik tak boleh dididik dia tidak mula dengan ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhan nas barangkali ataupun orang yang kelasnya kelas rendah lagi kelas rendah lagi kelas kelas sebelum sekolah lagi ni ya ayyuhan nas dia itu, ya ayuhan nas wahai manusia. Bezanya dengan aja. Ha, ya ayuhan nas. Tapi ini ya ayuhan amanu wahai orang yang beriman. Orang yang hatinya sudah sudah bersiap sedia dengan iman. Cuma iman ini tidak dipertajamkan, tidak dibersihkan, tidak di tidak di tidak di uh, sab, tidak dibersihkan. Ya ayuhan amanu wahai orang yang beriman kunu qawwamin bil qisti shuhada lillah hendaklah kamu menjadi orang-orang yang sentiasa menegakkan keadilan lagi menjadi saksi yang menerangkan kebenaran ini dia pesanan kepada orang mukmin orang mukmin hendaklah adil dalam membuat suatu persaksian selalunya manusia ini tidak adil bila dia nak kahwin dulu Semuanya dia kata tak apa Tak apa Tak apa Asalkan kaya Kaya ha. Orang duduk-duduk katanya Biar comel asal kaya hmm. Sebenarnya sebaliknya baliknya Biar huduh asal kaya Aduh ha, sebenarnya Biar comel asal kaya Itu sebenarnya Lainnya nak katanya Baik Biasanya apabila berlaku perceraian Bila berlaku perceraian semuanya huduh Semuanya huduh Semuanya semuanya kotor. Okay. Bila berlaku perceraian, dulu lain, lepas ni lain. Kadang-kadangnya bukan saja orang yang berkenaan, hatta mak bapaknya, keluarganya, keluarganya, orang kampungnya, negerinya semua buruk habis. Adilkah? Tidak adil sama sekali. Tidak adil. Mengapa tidak adil? Kerana dia sudah buruk pada ketika ini, persaksiannya tidak boleh diberi dengan baik. Orang mukmin sepatutnya tidak begitu. Orang mukmin sepatutnya qawwamin bil qisti. Qawwamin hendaklah menegakkan keadilan. Jadi mensaksi menjadi saksi untuk menegakkan keadilan. Dalam bahasa Arab qawwam asalnya perkataan qiyam. Qiyam maknanya berdiri. Berdiri. Qiyam maknanya orang yang tegak dua kakinya duduk berdiri. Berdiri. Orang yang duduk berdiri ni dia gagah, Orang yang duduk berdiri ini biasanya dia tidak cenderung ke kiri dan ke kanan sebab dia berdiri, berdiri betul, kiam. Mau orang ni semayang, rukun semayangnya kiam, berdiri betul, bukan sekat berdiri. Jangan berdiri dia tapi dia sebelah kaki misalnya, sebelah kaki tidak. Tidak kiam namanya, tidak kiam. Itu dia, orang yang kiam ini tidak ke kiri dan tidak ke kanan. Suami isteri bila bercerai hendaklah dia qawwam, bukan setakat qiyam saja qawwam, tegak berdiri. Tegak berdiri dalam memberi persaksian. Dia tidak berat sebelah Yang baik tetap baik pada bekas suami dan isterinya dulu. Yang baik tetap baik pasal apa? Pasal dia qawwam. Hak yang buruk tu dia sebut buruk. Orang yang seumpama ini biasanya tak bercerai. Tak bercerai. Yang bercerai ni ini macam mana? Yang baik tu bertukar jadi buruk serta-merta dari buku buku rekod yang kebaikan tu dia buang habis dia simpan hak buruk saja ha maka dia boleh jadi berlaku begitu Quran bagi orang menyatakan orang mukmin tidak macam tu jika berlaku begitu maknanya iman dia lemah oleh kerana itu ayat dibangkitnya soal iman dahulu wahai orang yang beriman orang yang tidak beriman tidak boleh macam ni orang yang tidak beriman dia asyik merendah-rendahkan saja merendah-rendahkan orang yang dia tidak suka pada ketika itu semuanya buruk belaka buruk Padahalnya tidak macam tu. Quran dah bin Bandar nyatakan dahulu. Tak nak cerap, jangan cepat cepat lah. Kena tunggu lepas pada ni ni. Ha, kan buruk sangat lah. Macam tu. Kunu bil qisti syuhada alillahi. <tuh> Lagi pula menjadi saksi yang diterang, yang menerangkan kebenaran. Ya. Nyatakanlah betul-betul. Nyatakan. Beri hak seseorang itu. Jangan hak seseorang itu digelapkan. Ini juga patut belajar sebenarnya. Kadang-kadang orang ni terlebih. Terlebih. Apa yang dilakukan oleh suami kadang-kadangnya dia, dia cerita hak buruk saja. Hak buruk saja. Pagi-pagi ahak pagi-pagi satu. Tak ada kerja lain. Dia tidur je lah. Hmm, suami dia tu. Kerja tidurnya. Tak baik dia cakap macam tu. Tak baik tu. Kalau hak tidur pun cakap lah. Dia tu, buat kerja kau. Baca Quran kau, kau ibadat. kau. Cakap lah kalau orang tanya macam tu. Ini cakapnya tidur. Oh, tak baik, tak baik sebenarnya menggelapkan, memburuk tanda bahawa tak bahagia lah tu tu tak cakap macam tu ha. tapi kalau dia sebut Abang Haji pagi-pagi ni tidur ya. Abang Haji tu lain sikit tu Abang Haji tu ha. bahasa tu sebenarnya budi bahasa ni sebenarnya kunci segala-galanya budi bahasa kunci kebaikan dan kunci permusuhan peperangan pun bermula daripada sini Eh pada budi bahasa. Ya ayuhal الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء Walau ولو على sekalipun terhadap diri kamu. Sekalipun terhadap diri kamu. Mesti, bila kita nak nyata terhadap diri kita, kita nyatakan yang baik-baik kita ni. Yang buruk-buruk, kenalkan diri. Jangan diri ni orang baik saja. Bercakap hal diri dia. Orang tahu dan Allah subhanahu wa ta'ala tahu Islam tidak suka sebenarnya berbohong Dengan dengan latar belakang hidup Latar belakang ini menyatakan Ada baik dan ada buruknya Sebagai seorang manusia dia ada kesalahannya Tetapi manusia ini mesti sedar bahawa Segala kesalahan yang ada padanya itu Boleh diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala Rekod manusia sepanjang sejarahnya yang silam Tidak boleh dibangkitkan lagi Jangan bangkit Mengapa? Boleh jadi dia bertobat Tuhan ampun lebih dahulu Mengapa kita tak ampun lagi? Tuhan ampun sebab dia bertaubat. Jadi oleh kerana itu membicarakan soal-soal yang silam, keburukan yang silam adalah sesuatu yang tidak memberi faedah. Selama mana seorang itu mempunyai rasa iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ia maha penerima taubat dan maha pengampun.